Sementara itu, persiapan kelab Polis Diraja Malaysia, PDRM FC untuk memulakan saingan musim ini tergendala seketika apabila hampir separuh daripada skuadnya telah dijangkiti COVID-19. Ketua Pegawai Eksekutifnya ASP Muhammad Hafiz Zainal Abidin memaklumkan pihaknya telah pun menghantar permohonan kepada Malaysian Football League MFL untuk menjadualkan semula perlawanan. PDRM dijadual memulakan saingan Liga Premier 2022 menentang Kuching City FC Isnin depan. We already applied to MFL. We try to reschedule the table, and then of course we have to admit that COVID akan kena sesiapa saja. Anyhow, we try to prevent it, but if let's say today you kena COVID, then you kena lah. Then we come out with the report, everything semua we submit to MFL. We still waiting for MFL answers lah. We hope we can postpone the game and then everybody can prepare well lah. Beliau ditemui ketika majlis perasmian jersey dan pengenalan pemain PDRM FC bagi musim 2022 di Dewan Tan Sri Abdul Rahman Hashim Pulafol. Skuad Sansaka Biru memilih warna biru gelap bagi jersey di gelanggang sendiri, sementara warna merah bagi jersey gelanggang lawan untuk musim ini.